Sementara itu, paras air di Sungai Golok melebihi paras bahaya menyebabkan pekan rantau panjang dinaiki air. Manakala Jeli menjadi jajahan terbaru dilanda banjir. Untuk perkembangan banjir di Kelantan, kita hubungi wartawan Nur Syazliza Syahril. Assalamualaikum Syahliza. Waalaikumsalam Syahril. Baik Syahliza, kalau kita boleh gambarkan kepada para penonton keadaan semasa di sana, masih lagi hujan ataupun sudah kembali reda ke macam mana keadaannya? Okay, untuk pengetahuan semua, di Kelantan kini masih lagi hujan berterusan dan masih lagi belum berhentilah. Baik-baik. Liza boleh kongsikan antara perkembangan ataupun info-info semasa yang Liza boleh kongsikan bersama kami sekarang? Okey, baik Syahril. Terima kasih. Sehingga jam 7 malam tadi, jumlah keseluruhan penduduk terjejas banjir seramai 4,197 orang, melibatkan 1,236 keluarga berada di 60 buah pusat pemindahan. Dan mereka ini terdiri daripada penduduk di 8 jajahan seluruh negeri. Pusat pemindahan sementara PPS di jajahan Jeli antara yang terbaru dibuka setakat hari ini melibatkan 116 orang ditempatkan di 2 PPS. Sementara itu, menerusi aplikasi info banjir, Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM melaporkan paling ramai terjejas adalah di jajahan Basri Mas, iaitu seramai 1,571 penduduk melibatkan 544 keluarga yang ditempatkan di 20 buah pusat pemindahan. Dan manakala jajahan lain iaitu Kota Baru seramai 903, Pasir Putih 445, Bacok 156, Macang 404, Tanah Merah 472 dan Kuala Kerai 127. Okey, satu lagi Syahliza, kalau boleh kongsikan antara perkembangan mengenai jalan-jalan yang kemungkinan ditutup untuk perkembangan banjir kali ini, Syahliza. Ya, baik. Mengikut laporan daripada Porter E-Banjir Negeri Kelantan mendapati jalan-jalan kampung kebanyakannya ditutup bagi kenderaan ringan, namun masih boleh dilalui untuk kenderaan berat. Walaubagaimanapun, terdapat juga jalan-jalan kampung yang telah ditutup kepada semua jenis kenderaan. Antaranya di jajahan Pasir Mas, iaitu Jalan Panglima Bayu Rantau Panjang, Jeram Perdah, Jalan Bangu Kulim Rantau Panjang. Sementara itu di jajahan Tanah Merah, jalan yang ditutup ialah Jalan Tanah Merah, Kusiau, Kampung Ipoh, dan di jajahan Macang, Jalan Kampung Pek, Paluh Rawa, Jalan Macang, Pangkal Melerik. Itu antara jalan-jalan yang ditutup untuk semua jenis kenderaan. Baik, satu lagi Syahliza, bagaimana paras air sungai utama di Kelantan ketika ini? Kalau Syahliza ada maklumat mengenainya. Baik, sehingga kinilah yang dapat kita laporkan, tiga buah sungai di Kelantan masih lagi berada pada tahap bahaya, melepasi paras bahaya, iaitu Sungai Golok Rantau Panjang Pasir Mas yang merekodkan bacaan 10.44 meter, Sungai Golok di Jenop Tanah Merah 23.79 meter, manakala Sungai Golok di Kuala Jambu Tumpat dengan bacaan 2.64 meter. Dan bagi paras bacaan berjaga-jaga direkodkan di 4 buah sungai utama, khususnya sungai yang berada di Kuala Kerai, manakala selebihnya menunjukkan bacaan berada pada paras berjaga-jaga. Okey, baik Liza, terima kasih banyak-banyak kerana memberikan maklumat kepada kami. InsyaAllah kita akan berhubung dari semasa ke semasa untuk perkembangan banjir. Wartawan kami Syahliza dari Kelantan.